Tengok bilik, tengok bilik, tengok bilik. Sila, sila, sila. Jom, jom. Jom, jom, jom. Jom, jom, jom. Banyak ni ke? Boleh lah. Beda-beda buang ayak masin tadi. Tu banyak banyak ayak. Mana mana? Mana? Oh. Pai dia mana muka lah. Apa dia? Pai. Pai. Pai betul. Lah. Memang kira dia lah. Kita tanya 6 tarik ke? Eh, kita check 6 nanti baru tarik lagi lah. Penyudahnya 6 je sampai pagi. Haa. Ya. Tinggal apa kan? Banyak. Tak banyak lah aku.
Ayuh, ni orang. Dah, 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 dah. Makan saja. Dah nak balik hantar dah. Dah hantar dah? Dalam dah. IP check, dia ada satu mesin kan. Check. Dia beritahu sebenarnya blood pressure berapa. Apa nama ni. Makanan. Apa, berapa kilo saya kena kurangkan. Berapa banyak saya kena minum air. Darah punya pressure ke mana level. Semua dia check. Semua check. Cuma saya cakap you dalam bahaya. Saya pergi nasihatkan kepada doktor. Check ada penyakit juga ada penyakit. Boleh lah. Lepas tu saya cakap di sana, saya cakap di sana sini. Saya cakap kan, mana saya cakap you sudah ada kena pergi jadi cek. Tapi air tak boleh cek lah. Saya lagi cakap you boleh kena ketika cek mana jadi cek. Kecing dia cakap ada sepi ke apa semua dia tanya lah. Masa tu lah dia minum air banyak air. Tapi saya minum. Saya 3 bulan mesti jumpa doktor, nanti report semua bancuh ni. Mana ni application nanti malam ni? Tapi kalau dia cerita-cerita dulu cepat pokok kelapa banyak. Tak kalau ada rumah dekat rumah bank banyak. Kan? Ya, rumah bank. Rumah apa? Rumah bank. Siapa? Siapa yang tukang pegang kamera ni? Tunjuk sikit kamu muka. Mafle, nama dia Mafle. Sekali-sekala je kacau Mafle. Nama apa? Mafle. Dah lah tu. Berhenti dah rekam. Dia suruh makan juga nasi.